Semuanya terjadi tanpa disangka. Bila sampai hari Aida nak kahwin, I dapat tahu yang tunang I, Sufian, kena tangkap basah dengan Aida. Lupa apa macam cakap. But it's okay. Life must go on. Apalah nak diserabutkan kerana seorang lelaki kan? So, I dengan Z decide... What do you say if we go travel? Best juga. Z. Awak siapa? Sampailah. Mamat mana tah tu tegur-tegur I. Dan dia tak berhenti-henti tegur I dekat sana, dekat sini, dekat mana je I pergi. Serabut alam sungguh. Kesana berjumpa, kesini bertentang mata. Masuk ni dah 3 kali kita jumpa. Saya Idham. Saya Wardina. Panggil Dina aja. Macam manalah I tak jatuh suka. Semalam saya dengar bunyi. Saya tidur tak berdengkur lah. Tapi... dia kata dia dah bertunang. Masa ni, you tolak I. Lepas tu nanti, bila I dah move on, yang mengurat I tu pula, muka-muka Lee Min Ho. Lisa ke salah? No, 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 no way. I takkan rampas milik orang. I tahu sakitnya bila orang yang kita sayang dirampas. Saya ni dah lama sangat tunggu. Kota nombor 4 saya tu dah lama betul kosong tau. Saya suka jadi yang nombor 1. Nombor 1 tak boleh. Kalau nombor 2? Tapi, dia tak berhenti kejar I. Dengan kerana mak I lagi, kakak ipar I lagi, macam mana ni? Lawa ni, Mia. Ha, betul ke ni? Kemudian tu nanti, Aida akan jadi sangat popular. Sinki ni sangkutlah, sumbat. Air ni kena buang. Oi. Ni. Tak apa, buang je. Banyak lagi nak kena buang ni. Kejap ambil lagi lah.